lot nombor 2, nombor 6-G, Jalan CB1, Kasar Bluebell, Kasar Blueview, Cyber South, 43800, Dengkil, Selangor, Darul Ihsan. Harga reserve RM262,440. Ini terdapat 4 pembida online. Maka kita genapkan harga menjadi RM266,000 dan setiap satu kenaikan adalah sebanyak RM4,000. Pembida online boleh membuat bidaan sekarang. RM266,000 EB379, RM270,000 EB388, RM274,000 EB206, RM278,000 388, RM286,000 B379, RM286,000, RM290,000, RM388,000, RM194,000, RM379,000, RM194,000. Jalan pertama, RM294,000. Panggilan kedua, RM294,000. Panggilan terakhir, tiada lagi tawaran, RM294,000. Jual.